Hai guys, hari ni saya nak buat cheesecake. Jom kita tengok. Vanilla essence, telur, sour cream, gula, biskut, cream cheese, heavy cream, tepung jagung, limau, coklat. Tu je. Okey, mentega cairkan dulu supaya senang nak campur dengan biskut nanti. Biskut tu kita hancurkan lah. Kita hancurkan biskut tu jadikan serbuk. Lepas tu campur dengan mentega, jadikan sebagai lapisan bawah untuk kek. Cheesecake ni memang kena ada lapisan bawah sebagai biskut tu. Actually guys, yang kek ni korang kena buat dalam tray 18 cm. Saya salah buat 20 cm. So kek tu akan jadi nipis sikit lah. Kalau tak dia akan tebal. Kalau 20 cm dia nipis. Patutnya 18 cm punya tray dia baru sesuai lah. So barulah kek dia pun tebal sedikit. Tapi ni pun tak masalah sebab dia nipis sikit je. Taklah nipis sangat pun. Kalau yang nak terbaik 18 cm punya tray lah. Dia tebal sikit. Okay, kita hancurkan macam ni supaya dia jadi serbuk. Lepas tu masukkan dalam mangkuk. Kita campur dengan mentega cair. Mentega tu saya guna salted butter. So saya tak guna garam lah. Kalau korang nak guna garam, gunalah unsalted butter. So saya tak payah pakai garam. Ni dah memang salted butter kan. Okay guys, dah kacau sebati dah. Sekarang bolehlah masuk dalam dulang tu. Dulang kek kan. Kalau korang nak biskut lebih, nak lapisan bawah tu nak tebal sikit pun boleh juga tambahlah lebih biskut. Tak menjadi masalah sebab dia lapisan bawah je. Tak ada masalah apa pun. Tapi saya macam mana pun kena tambah biskut lagi. Sebab apa? Saya punya dulang 20 cm. So biskut tak cukup ukuran bahan-bahan untuk kek ni 18 cm punya. So tak cukup biskut sedikit lah. So kena tambah biskut sikit lagi. Kalau korang nak buat kek dalam 20 cm punya tray pun boleh juga. Tapi gandakan dua lah. Doublekan semua-semua bahan-bahan tu. Baru dia punya kek sama dengan 20 cm punya ni ukuran. So okay, kita dah sama ratakan biskut dah. So lepas tu kita balut dengan aluminium foil. Kita balut dengan aluminium foil. Kita potongkan. Lepas tu balutkan dia dengan aluminium foil kat luar tu. Actually cheesecake ni boleh buat dua cara guys. Satu masak dengan oven, satu lagi masuk dalam peti sejuk je. Tanpa guna oven pun boleh juga. Tak ada masalah. Yang tu nanti lagi satu video saya akan buatlah macam mana tanpa oven. So sekarang sapukan mentega sedikit permukaan tepi tu supaya kita nak letak baking paper kat tepi kan, supaya dia lekat baking paper tu. Lepas tu letaklah baking paper tu kat tepi. Baru dia melekat. Okey, kalau setelah dah settle benda ni, bolehlah kita start buat kek sekarang. Bahan-bahan untuk kek. Okey, masukkan cream cheese.
Lepas tu masukkan gula, kacau dia. Kacau lah sampai sebati. Kalau korang nak guna mesin pun boleh, tapi saya tak guna mesin sebab apa. Benda-benda ni semua benda yang lembut kan, so tak payah guna mesin lah, guna tangan pun boleh. Senang je. Sebab semua kita pakai cheese, telur macam tu je kan, tak susah pun. Okay, kacau dia sampai lah sebati guys. Okay, kacau lagi, kacau lagi supaya gula tu apa sekali dengan sebati dengan cheese kan. Okey, sekarang masukkan sour cream pula. Sour cream ni guys, kalau korang cari dekat kedai kek, kedai bahan-bahan kek memang tak ada. 99% dekat kedai kek memang takkan jual punya. Sebab apa? Sour cream ni dia expire date cepat. Dalam masa 10 hari ataupun 2 minggu. Dia macam yogurt lah. Yogurt macam tu lah, dia expired cepat, 2 minggu macam tu. So dia orang takkan jual sebab dia orang pun takut rugi nanti. So masukkan heavy cream dulu. Kacau kan. Sebab apa guys, yang sour cream tu kalau korang nak, korang boleh cari dekat hypermarket je. Hypermarket ke supermarket yang besar-besar je, macam Tesco, Giant, Aeon ke, macam tu je ada sour cream. Diorang cari belah-belah yogurt drinks ke, frozen food ke, memang dekat sana lah benda tu. Masukkan telur 2 biji. Kacau. Itu je. Tak susah pun. Actually buat cream cheese ni, cream cheese pula, buat cheesecake ni senang je. Tak susah pun. Bahan-bahan dia you orang prepare kan 5-6 minit dah boleh siap dah. Boleh masuk pergi dah dalam oven ke, peti sejuk ke apa. Masukkan tepung jagung. Kacau juga. Lepas tu masukkan esen vanila. Actually kalau korang nak masukkan coklat tu dalam kek tu pun boleh, tapi I just tak masukkan dalam lah. Kalau masukkan coklat tu dalam, dia jadilah coklat cheesecake, macam tu lah. Lepas tu potongkan lemon sedikit, perah dia punya jus kat dalam kek tu. Cheesecake ni kalau boleh kenalah ada lemon ni, baru dia betul-betul cheesecake. Actually guys, cheesecake ni, yang resipi cheesecake ni, dia famous dekat New York. Ni orang panggil New York cheesecake. Ni memang dekat sana memang popular lah. Salah satu resipi yang dia orang paling suka, New York cheesecake. Okay guys, dah siap dah. So sekarang bolehlah tuang dekat dulang tu. Tengok kan, senang je, bukan susah pun. Korang pun boleh try. Tapi janji sour cream tu memang kena ada lah. Sour cream, cream cheese, tu baru namanya cheesecake. Okey, sekarang masukkan air sedikit. Lepas tu masuklah kita punya tray dalam tu. Okey guys, masak lebih kurang 180 Celsius, lebih kurang 30 minit. Lepas tu
perlahankan api, masak lagi lebih kurang 20 minit. Slowkan lagi lebih kurang 100 Celsius ke macam tu, lebih kurang 20 minit lagi. Lepas tu tutupkan api, biar dalam oven selama 1 jam. Biar dia kira masak sendirilah dalam oven tu dengan panas yang ada kan. So tak payah keluarkan, biar je. Tunggu selama 1 jam supaya dia sejuk balik. Lepas sejuk tu barulah korang boleh masuk dalam peti sejuk. Kalau masuk panas-panas tu nanti peti sejuk rosak. So coklat ni masukkan gula sedikit, sebab ni apa ni, cooking coklat, masukkan gula lebih kurang 5 sudu ke 6 sudu ke macam tu lah, agak-agak je. Lepas tu campurkan susu sedikit, susu ke heavy cream ke susu tepung ke, boleh lah, mana-mana pun boleh. I masukkan cream cheese sedikit. Cream cheese pula, apa ni, heavy cream. I masukkan heavy cream sedikit, kacau dia supaya dia pekat sedikit. So bila tuang atas kek tu, nampak sedap sikit bila makan dengan cheesecake. Actually guys, coklat ni kalau korang nak tuang sekarang atas kek tu sebelum masuk oven, pun boleh juga. Nanti lagi satu video lah, nanti saya akan tunjukkan macam mana. Tak payah complicated punya, senang je buat kat rumah. Cheesecake semua orang ingat susah je, padahal senang je kalau ada bahan-bahan dia. Okey, masukkan dalam peti sejuk 6 jam. Dah sejuk dah, kita keluarkan. So kita bolehlah buka dia punya aluminium apa semua, keluarkan kek. So kek ni nipis sikit lah guys, sebab dia punya tray kan besar kan, 20 cm. Itulah. So itu je guys, kita punya cheesecake dah siap dah. So sekarang depend pada korang, korang nak masuk apa sos pun boleh, ataupun tak nak masuk sos pun boleh, tak kisah. Nak masuk coklat sos ke, strawberry ke, ataupun nak letak whipped cream kat atas ke, boleh lah, tak kisah. Cheesecake ni boleh lah makan dengan mana-mana pun boleh. Okay guys, so I nak potong, I nak hidang dulu. So bila potong cheesecake ni, yang penting tu sekali potong tu, lepas tu lap pisau tu dengan air ke dengan tisu ke apa, baru dia tak melekat balik. Kalau tak, hancurlah cheesecake nanti. Setiap kali potong, setiap kali lap pisau tu, sebab cheese dia kan lembut kan, nanti hancur kita punya kek nanti. Susah. Tengok, senang kan? Cuma biskut je jatuh. Tak apa, biskut tu kita ambil, kita makan biskut tu, jangan risau. Okey, yang ni kita bedal lah, apa lagi, takkan abazir kot. Kita punya cheesecake dah siap. So topping tu kita masuk lah coklat sos yang kita buat tadi tu. Tengok apakah tak dia punya coklat sos tu. Okey guys, selamat mencuba. Kita jumpa lagi di episod yang akan datang. Try kat rumah, jangan tak try. Rugi nanti. Bye guys.